musim-musim raya macam ni, banyak kereta atas jalan lah. Kenderaan-kenderaan lain pun banyak atas jalan. Kesabaran kita diuji masa kita memandu time-time perayaan macam ni. So, applykan sabar yang kita cerita dalam bulan Ramadan hari tu. Sabar masa nak bersahur, sabar masa nak berbuka, sabar ketika berada kat pejabat, sabar masa dalam kelas bagi student. So, apply benda tu masa kita ada atas jalan raya musim-musim perayaan ni. Jam, memang nak kena sabar. Banyakkan zikrullah, banyakkan selawat Nabi. Penat, memang nak kena sabar. Jangan sampai ada keluar caci maki daripada mulut, apatah lagi memaki hamun orang lain. Ini masa kita sedang diuji di atas jalan raya. Itu belum lagi masa kita diuji di padang mahsyar di akhirat nanti. Jadi ramai banyak kenderaan atas jalan raya tu tak boleh tanding ramai di padang mahsyar nanti. Sama-sama kita fikir-fikirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.